smooth. Di situ banyak peluang potensi diri yang saya dapat ketengahkan. Saya belajar banyak perkara. Saya sangat positif masa tu sebab saya boleh habiskan dalam masa 3 semester. Sebab masa tu saya buat master dalam coursework. Jadi habiskan semua kelas, kemudian terus buat saya punya dissertation, dan saya sangat berkobar-kobar lah untuk teruskan perjuangan sambung untuk buat PhD. Okey, perjalanan dia bila dah selesai master dekat USI ni, masuk bekerja di private college. Lebih kurang dalam setahun saya dapat tawaran untuk interview di USI. Jadi bila dapat interview di USI tu, alhamdulillah diterima. Masa tu lahirkan anak yang pertama. So masa tu lah interview tu disyaratkan supaya saya sambung belajar, sama ada di US ataupun di UK. Jadi bila dah buat pertimbangan perbincangan, so saya decide untuk buat di UK, ambil IELTS. Dalam tempoh setahun saya mesti kena keluar untuk belajar. Itulah tunggu permohonan dan buat proposal, diterima, dapat operator, dan alhamdulillah masa tu dapat offer letter daripada University of Glasgow dalam bidang public health. Saya dah bawa keluarga lah, bawa suami dan anak. living in the moment. And here we are, dreaming in the open. Now look around, isn't this a new day?
make a move, doing things a new way, a new way. 'Cause this is our world, and this is our time. These are our plans, we're gonna let them shine. This is our place in the human race, and we won't stop dreaming. No, we won't stop dreaming. Look ahead, we can see forever. You and me doing it together. Light it up, we can be a million stars. Look at us, don't you see we've come so far? Yeah, we've come so far. 'Cause this is our world, and this is our time, and these are our plans. We're gonna let them shine. This is our place in the human race, and we won't stop dreaming. No, we won't stop dreaming. Standing at the crossroads, feeling how the wind blows. We can soar above the clouds. Every moment is a heartbeat, and every breath feeling so sweet. And who can say what happens now? 'Cause this is our world, this is our time. These are our plans, we're gonna let them shine. This is our place in the human race, and we won't stop dreaming. No, we won't stop dreaming. This is our world, and this is our time. And these are our plans, we're gonna let them shine. This is our place in the human race, and we won't stop dreaming. No, we won't stop dreaming. We won't stop dreaming. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Intan Farhana Abdul Rani. Sekarang berkhidmat di Universiti Pendidikan Sultan Idris di Jabatan Pendidikan Awal Kanak-Kanak Fakulti Pembangunan Manusia sebagai pensyarah. Alhamdulillah telah berumah tangga dan juga mempunyai 2 cahaya mata, dan sekarang menetap di Perak. Bidang pendidikan untuk pengajian peringkat PhD adalah di Universiti Teknologi Malaysia dalam bidang psikologi pendidikan. Kalau di sekolah menengah tingkatan 4 dan tingkatan 5 saya di Seseri, Sekolah Menengah Sains Seri Puteri di Kuala Lumpur. Alhamdulillah saya semasa tingkatan 4 tu walaupun baru masuk diterima sebagai librarian, kemudian dilantik sebagai pemangku sebenarnya untuk jadi ketua librarian. Okey. Tapi ditarik pula untuk jadi pengawas. So bertukar. Jadi pengawas bahagian disiplin tau. Alamak. Yang rapat telefon, yang tarik cadar orang kalau tak tegang, saya lah tu. Yang kena buang baju, siapa yang tak susun. Alamak. Okey, siapa cikgu yang paling tak ingat semasa di sekolah Seri Puteri? Oh, saya punya cikgu disiplin lah. Cikgu Maria. Tak boleh pijak rumput. Saya ingat lagi. Lalu kalau pijak rumput memang kena lah. Sebelum combo lagi sebenarnya saya dah masuk kerja dalam bidang lah, bahagian pharmaceutical, makanan. Masuk dalam kilang lah kiranya. Bahagian pegawai halal semasa tu di satu kilang. Tapi bukan jiwa saya dok. Bila kerja tu kan hampir setahun, saya rasa nak sambung belajar.
dan saya nak cari apa yang saya nak. Sebab sebelum saya dapat kerja dalam bidang tu, saya ada macam-macam benda lah saya buat sebelum dapat interview. So antaranya adalah saya mengajar sekolah rendah, sekolah swasta sebenarnya dekat Dialog Sekolah. Sebelum tu lagi saya dah masuk Taska. Jadi masuk Taska tu adalah turning point dia sebenarnya. Dalam lebih kurang 2 bulan sebelum saya diterima untuk jadi cikgu di sekolah swasta tadi, dekat situ ada kes masa saya bekerja dekat situ, budak didera. Masa tu ada kes budak tu dikurung di dalam store. Ada budak yang tangan dia ada isu berkaitan dengan tangan tergelat kena apa, didera lah kiranya oleh pengasuh. Tapi masa tu sebab saya baru bekerja, muda lagi, masa tu yang melakukan perbuatan tu adalah penyelia di Taska tersebut. Allah. Jadi saya terus direct dengan owner. Saya bagi tahu saya nak berhenti. Sebelum saya berhenti, saya kata saya kena maklumkan something yang memang tak kena, saya kata. Sebab masa tu saya tak nampak directly. Cuma kata saya punya pengusaha ni tanya apa yang terjadi sebenarnya, sebab parents ada komplain anak dia kena masuk hospital. Jadi saya kata saya agak lah, saya kata cuba pergi tengok keadaan sekian-sekian. Masa tu lah turning point. Saya kata nanti saya ada anak, saya akan hantar sebab saya akan bekerja. Saya kata saya akan hantar ke Taska, ke Tadika. Dan saya tak nak hantar dekat Taska yang saya tak terjamin keselamatan anak saya. Saya mencari rezeki untuk anak, tapi towards the end orang buat anak saya amanah tu sambil reba. Masa kata dalam sambung master tu, Allah buka peluang lain. Masa itulah saya nampak potensi saya lebih besar sebenarnya yang Allah bagi laluan untuk menjadi pensyarah. Bermula dengan tutor sambilan, saya jadi jatuh cinta, makin jatuh cinta dengan bidang ni. Saya kata saya bukan nak direct dia dengan kanak-kanak, tapi saya boleh ajar student saya yang akan mengajar kanak-kanak. Wow. Dan saya punya pahala tu akan berpanjangan selagi mana guru tu gunakan ilmu yang saya ada, yang saya sampaikan untuk kanak-kanak, untuk kebaikan kanak-kanak. Alhamdulillah, masa itulah saya rasa Allah buka banyak sangat peluang masa saya buat master di UPSI dalam bidang pendidikan awal kanak-kanak. Okey, Alhamdulillah journey master sangat smooth. Di situ banyak peluang, potensi diri yang saya dapat ketengahkan. Saya belajar banyak perkara. Saya sangat positif masa tu sebab saya boleh habiskan dalam masa 3 semester. Sebab masa tu saya buat master dalam coursework. Jadi habiskan semua kelas, kemudian terus buat saya punya dissertation. Dan saya sangat berkobar-kobar lah untuk teruskan perjuangan sambung untuk buat PhD. Okey, perjalanan dia bila dah selesai master dekat UPSI ni, saya masuk bekerja di private college. Lebih kurang dalam setahun saya dapat tawaran untuk interview di UPSI. Jadi bila dapat interview di UPSI tu, alhamdulillah diterima. Masa tu lahirkan anak yang pertama. So masa itulah interview tu disyaratkan supaya saya sambung belajar sama ada di US ataupun di UK. Jadi bila dah buat pertimbangan, perbincangan, so saya decide untuk buat di UK, ambil IELTS. Dalam tempoh setahun saya mesti kena keluar untuk belajar. Masa itulah tempoh permohonan, dah buat proposal, diterima, dapat offer letter. Dan alhamdulillah masa itu dapat offer letter daripada University of Glasgow dalam bidang public health. So saya dan bawa keluarga lah, bawa suami dan anak. Masa pergi tu winter, so sejuk. Sampai tu memang rasa shock juga sebab tengah nak cari rumah sewa dengan nak faham lagi dia punya accent. Struggle lebih kurang 2 minggu saya cari rumah, pindah rumah kawan, pindah kampung nak cari rumah. Dan masa tu sebelum lagi ke sana, saya dah memang ada berbincang dengan saya punya potential lah. Sekiranya masa tu supervisor, kita Skype, discuss apa yang saya perlu buat, apa preparation, apa yang perlu saya baca. Jadi saya sangat kata positif, confident yang saya boleh selesaikan PhD seperti yang dirancang lah. Yang maksudnya kita plan untuk first semester apa perlu buat, second semester. Masa first semester cantik, okey, alhamdulillah. Masuk second semester saya dah rasa macam ada something yang tak kena lah. Jadi saya discuss dengan saya punya supervisor. Every 2 weeks memang ada perjumpaan dengan supervisor.
Dan dalam office tu, maksudnya student ada diberi meja masing-masing. Saya seorang sahaja yang Malaysian, satu. Yang kedua Muslim lah. Dan yang ketiganya saya rasa yang lain-lain tu dia punya sebab semuanya adalah single. Saya seorang je yang berkeluarga. Dan masa tu timbul isu-isu yang berkaitan dengan family yang saya punya ASV utarakan. Maksudnya saya tak perform sebab dia relate lah dengan saya punya family. Saya tak boleh nak all out. Dan masa tu juga family saya, suami terpaksa balik ke Malaysia, dapat tawaran untuk buat haji. Masa tu kemuncak sebab suami yang jaga anak di sana. Masa tu belum boleh masuk lagi ke nursery. Kalau nak masuk tu kena bayar dengan harga yang mahal. Jadi masa tu emosi saya sangat tak stabil dengan saya punya life. Agak huru-hara, anak balik, suami tak ada. Lebih kurang 7 ke 8 bulan macam tu. Kemudian saya pula dengan SV masa tu dah macam tak best hubungan tu. Ada benda yang saya tak capai dia punya expectation. Masa tu saya rasa apa sebenarnya yang saya nak buat ni. Saya dah memang pergi ke office dalam keadaan yang tak bersemangat dah. Orang kata apa macam tak ada soul. Saya pergi balik tapi saya tak tahu apa yang saya buat. Dan saya tak digalakkan pun untuk menulis thesis sebenarnya. Every writing yang saya hantar memang kena reject dan SB memang minta untuk terus je collect data dulu sebab dia nak ada result data collection tu. Writing kemudian once you dah settle you punya data collection then baru tulis. Masa tu juga tengah preparation untuk pergi conference dan kemuncaknya bila saya collapse lah, jatuh, saya pengsan. Sebelum tu lagi ada simptom-simptom lain lah yang saya stress, saya muntah tanpa apa, maksudnya dalam keadaan yang okey, tiba-tiba saya muntah, tak boleh nak kontrol macam air paip, saya cramp perut, tak boleh nak gerak. Terus pergi emergency, malam tu pergi audit. Lepas tu doktor cakap lah saya stress, adalah advice daripada doktor. Tapi masa tu just makan ubat gastrik lah. Kemudian yang kali kedua tu dia punya kemuncaknya, masa tu family saya dah sampai. Saya terus shut down, saya tak nak jumpa orang. Even kawan di sana pun saya tak bagi ziarah. Saya kata saya tak nak jumpa siapa-siapa kecuali suami sahaja. Saya tak call family di Malaysia. Saya memang senyap. Saya tak pergi office. Saya tak ada kekuatan pun nak bagi tahu supervisor yang saya MC. Saya perlukan masa. Dan saya dapatkan rawatan untuk jumpa dengan psikologis. Every week saya kena pergi hospital untuk dapat advice daripada doktor sebab masa tu dapat prescribe ubat. Saya tak boleh nak accept apa yang jadi pada saya masa tu. Saya lost. Saya hanya call ketua jabatan masa tu. Saya kata saya nak balik. Apa yang saya perlu buat, saya cerita jujur apa yang berlaku. Sebelum tu pun saya memang saya banyak kali juga kontak dengan saya punya ketua jabatan untuk saya dapatkan advice. Dan memang salah saya sebenarnya di peringkat awal tu saya banyak menyendiri. Saya tak berhubung dengan rakan-rakan. Bagi saya tengah buat PhD, saya tak nak ambil tahu apa berlaku dengan rakan-rakan yang lain. Saya tak nak distract kononnya dengan benda-benda lain. Jadi benda tu makan diri bila saya seorang dekat sana. Dan kebetulan di tempat saya tu, kampung saya tu, semua pelajar lain adalah pelajar daripada Strathclyde. Saya seorang sahaja daripada Glasgow. So every day saya jalan pergi ke office seorang-seorang, balik seorang-seorang. Makan dekat pantry tu, makan sama-sama dengan kawan-kawan yang lain, apa yang kita bawa bekal semua. Tapi saya tak rasa happy apa yang saya buat. Semua benda saya rasa tak jadi. Saya pengkat family, anak masa tu pula dibawa ke terapis sebab disahkan ada speech delay. Masa tu anak yang pertama, kita pula dalam bidang pendidikan awal kanak-kanak, kita tahu the cost, kita tahu as a parents kita kena buat something.
Tapi masa tu struggle dengan diri sendiri lagi, struggle dengan life. Saya tak nak bagi tahu parents. Saya kata benda ni nanti akan membuatkan parents saya bimbang sebab jauh. Saya hanya bagi tahu suami je nampak perubahan saya. Itu pun saya tak banyak bercakap dengan dia. Cuma saya takut bila saya nak buka email, saya nampak SB saya mesej saya terus ada anxiety. Jadi saya berdebar, tidur malam saya boleh mimpi SB saya, bangun dalam keadaan terkejut sebab terbayang muka SB. Dan memang saya tak kontak langsung sampailah saya decide. Saya kata tolong abang, saya nak balik. Kalau boleh saya nak balik hari ni juga. Saya nak balik ke Malaysia. Dan masa tu seminggu lah lebih kurang prosedur dia. Saya call UPSI untuk balik dapatkan tiket. Saya hanya melalui academic advisor untuk berhenti dekat sana. Saya atas condition kesihatan. Dan masa tu saya tak jumpa langsung dengan SB saya, yang mana saya tak minta maaf pun dengan dia. Dan yang paling saya rasa, saya ingat sampai sekarang, SB saya tak tanya khabar, tapi dia minta hasil kerja yang saya buat, data collection yang saya buat. Masa tu saya rasa, ya Allah, saya rasa memang tak tertahan dah. Saya memang nak balik. Waktu tu juga saya rasa tak ada orang yang sayang saya, tak ada orang yang kisahkan tentang saya. Saya hanya ada family je. Saya tahu orang ni tak kisah pun tentang keadaan saya. Jadi masa nak balik tu pun suami saya lah yang beria kemas barang semua. Saya macam dah tak ada hati, dah tak rasa happy langsung duduk dekat sana. Walaupun keadaan sana tu sebenarnya orang-orangnya sangat friendly, Malaysian kat sana sangat membantu. Saya pun ada buat aktiviti lain untuk saya bermasyarakat. Saya jual nasi lemak dok dekat sana. Wow. Dekat pasar. Sampai saya fikir dok balik Malaysia kalau tak ada kerja sangat, kalau saya diberhentikan daripada USI, saya kata saya jual nasi lemak tepi jalan pun tak apa. Alamak. Saya dah putus harapan dok. Saya rasa saya balik ni mungkin memang kena terminate lah, saya kata, daripada USI. Sebab saya tak habis belajar, saya ada kontrak. Saya kata tak apa bang, apa je jadi saya tanggung. Saya tak nak dah. Saya kata PhD bukan untuk saya. Saya memang tak mampu nak bawa PhD ni. Saya kata untuk orang yang lebih layak, untuk orang yang lebih pandai. Saya selalu cakap dekat suami, dia tak faham apa yang saya tengah lalu. Kalau dia bagi semangat, saya akan negatif balik. Saya akan kata, bolehlah cakap tak buat PhD, bolehlah cakap bukan abang yang lalu. So saya banyak masa tu emosi dengan family, tak stable. Anak saya stres dengan anak. Walaupun saya tahu saya sepatutnya lebih rapat dengan dia, tapi kadang-kadang terpias tu kena dekat anak. Dan untuk keluar daripada keadaan tu, saya ikut je cakap saya punya SB masa master. Kebetulan masa tu dia nak keluar dah daripada USI. Dia kata buat surat, sambung dekat UTM. Jangan berhenti macam tu, dia kata. Jangan menyerah. Buat selagi ada masa. Masa tu memang saya tak fikir banyak. Saya kata saya malas nak bising, saya malas nak bertengkar dengan orang, saya malas nak jelaskan yang saya tak bersedia pun. Dia memang saya tak nak buat. Saya kata memang saya dah PhD memang dah tak ada dalam hidup. Sampailah saya buat surat tu dekat, saya ingat lagi dekat kafe SB saya tu tolong karang ayat. Surat SB masa master saya. Sebab saya memang tak nak buat, memang tak nak buat. Tapi saya fikir SB saya ni pernah sampai rumah saya. So dia kata ingat balik mak, ingat balik ayah, apa yang mak ayah dah korbankan. So, saya kata tak apalah. Saya buat je lah, saya kata demi orang lain. Saya tak buat untuk saya kata demi orang lain, okeylah saya berkorban. Orang lain tak kisah pun tentang saya kata. Oh, tak apa, saya puaskan hati orang. Masa tu lah apa yang saya cakap. Saya nak puaskan hati suami, saya nak puaskan hati mak dan ayah. Betapa saya tak relanya nak buat perkara yang saya nak kena buat. Saya pergi, kemudian untuk tunjukkan yang saya ni seorang student, saya pergi kelas. Apa kelas-kelas yang disusun oleh UTM saya pergi, dan untuk menyenangkan hati orang lain, tak perlu orang lain tanya keadaan saya snap gambar. Okey, kakak dekat dalam kelas, on the way nak pergi ke Johor,
doakan kakak dengan family. Tapi semua tu saya pergi dengan keadaan yang pergi je lah kan. Pergi je. Second trial PhD lah kan, betul? Second trial yang memang bukan nak try pun. Nak try. Dia dalaman dok. Kat luar tu memang cantik. Pandangan kita pergi walk dengan family, dengan kawan. Tapi dalam tak settle. Ada benda yang tak settle dalaman. Kita punya mindset kita memang saya dah fikir benda ni susahnya PhD ni. Masa tu pun terjumpa tanpa sengaja. Saya stres dengan suami saya, tanya malam tu, ada satu malam dia tanya macam mana progress Umi, macam relax je, dah habis kelas, nampak tak buat apa-apa pun. So saya kata, ya Allah, macam mana saya nak jawab kan, sebab saya memang tak ada result apa, memang saya tak buat apa-apa pun. Menulis sepatah pun saya tak tulis, hanya ada proposal yang saya hantar waktu nak register sahaja. Berapa halaman tu ya? Berapa halaman tu? Ya Allah, masa tu ada 18 muka surat je dok. Berapa tahun? 2 tahun setengah. 5 semester. So maknanya di UK berapa lama ya, Intan? Saya masa tu setahun setengah. So dalam tempoh balik ke Malaysia tu makan masa lebih kurang lah 5 bulan baru saya masuk di UTM. Okay. So makna kalau UK plus dengan 5 bulan plus dengan UTM berapa lama tu? Sekarang ni masuk tahun yang kelima lah kalau ikut tempoh pengajian saya. Okay, so maksudnya sebelum Intan jumpa Dr. Rocket, Intan dah 5 tahun masa bagi kepada journey di UK, and then di awal semester di berapa? Lebih kurang 4 tahun lah sebelum jumpa Dr. Rocket tu. Mana 4 tahun 18 pages. Mana 4 tahun 18 pages. Okay, masa saya jumpa Dr. Rocket tu, satu malam tu suami tanya pasal saya punya progress PhD. Saya kata secara berhemahnya saya minta izin lah, tapi keadaan masa tu tak adalah dalam keadaan yang baik pun. Saya kata okay, saya nak pergi office, saya nak buat thesis. Saya jumpa Dr. Rocket, email daripada Dr. Rocket yang dia punya ayat dalam tu masa tu menjemput untuk ke Gempur, yang mana sekarang ni adalah NUT. So ayat-ayat dalam tu, siapa yang sebenarnya dijemput untuk pergi tu memang kena dengan saya, yang stuck, yang tak tahu nak mula, yang tak ada motivasi, yang stres, yang serabut, semua tu memang saya, memang kena tepat dengan saya. Alhamdulillah, sebenarnya bila saya kira balik, saya PD lebih kurang lah 3 bulan setengah daripada start saya join Dr. Rocket. Saya start tulis thesis bermula awal bulan 2 sehingga bulan 5. Saya ingat lagi 27 Ramadan bersamaan dengan 20 Mei saya PD, dan masa tu PD with minor correction, pembetulan sebulan hanya untuk tunjuk pada supervisor. Yang saya memang tak sangka-sangka, tapi saya berani untuk bermimpi bila saya join dengan proses Dr. Rocket. Saya kata kalau orang lain boleh buat, aku pun boleh buat. Dan lepas saya PD, lagi banyak impian saya, lagi besar harapan saya, lagi besar big why saya. Saya berani untuk letak bila tarikh untuk saya submit notice, bila tarikh untuk saya nak vaibah. Dan Alhamdulillah saya submit notice dengan draft yang ke-20. Wah, ulang balik Intan. Submit notice. Alhamdulillah berjaya untuk submit notice 19 hari bulan 8. Sehari sebelum masuk tahun baru 1422 Hijrah, bersamaan dengan 19 hari bulan 8. Ya Allah, ya Tuhanku. Saya letak memang saya letak, sebab saya dah berani untuk bermimpi selepas saya join Dr. Rocket. Saya letak 27 hari bulan 8 2020 untuk saya submit notice. Subhanallah. Tapi Allah izin lebih awal daripada tu. Bila mana seminggu lebih awal, sehari pula tu sebelum tahun baru, yang mana SP saya yang call waktu tu berbanding dengan saya yang tunggu-tunggu nak call. Ya Allah, tak tahu, saya memang menangis masa tu dok. Allahu Akbar. Bila Allah nak bagi dan saya bersedia untuk terima, benda tu sangat mudah. Wow. Sangat mudah. Wow. Saya hanya mampu menangis dan saya iakan je apa yang Prof cakap. Okay, just submit abstract, kemudian dia akan nominate siapa yang akan jadi external examiner.
saya terima je. Dalam keadaan yang memang saya tahu supervisor saya akan buat yang terbaik untuk saya. Sebab saya ingat lagi doktor pernah cakap, aku boleh siapkan thesis kurang dari 2 minggu dan SP akan bantu aku luar biasa. Dan alhamdulillah saya dapat benda tu dok. SB memang bantu saya luar biasa, yang mana saya rasa nikmat dia bila saya bersedia. Dia bermula dengan saya, bukan SB. SB adalah roda kiri. Saya tak mampu nak ubah SB. Tapi bila saya ubah diri saya sendiri, alhamdulillah Allah bagi dalam keadaan bersedia. SB bantu luar biasa dok. Nikmat yang sebelum ni saya kata SB, minta maaf cakap, saya kata SB saya tak membantu. Daripada pihak saya salahkan SB lah maksudnya. Tapi sekarang ni Allah bagi 360 darjah SB saya, ya Allah Tuhan. Bayangkan dok, semalam sahaja 2 kali dia mesej saya. Dia balas mesej bahagia malam pukul 8 malam. Mesej lagi untuk bagi semangat dekat saya. Saya boleh buat apa yang saya tengah buat. Allahu Akbar. Kalau saya tak buat kerja, saya rasa bersalah sangat dengan SB saya. Sebab dia lagi bersemangat daripada saya, yang ni adalah PhD saya. Tapi dia punya motivation untuk saya tu, subhanallah, padahal dia banyak lagi student dok. Kalau kata dia nak buat seorang-seorang macam tu, saya tak tahulah. Tapi saya dapat rasa kasih sayang dia sebagai seorang guru, mendoakan saya dengan ikhlas, nak tengok saya betul-betul berjaya. Seawal 3 bulan selepas PD. Allahu Akbar. 20 Mei saya PD, 19 hari bulan 8 hantar untuk notis dong. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Saya getah. Saya terus nak call Dr. Roket. Saya rasa saya tak tahu, saya memang tak tahu nak cakap. Syukur saya masa tu, saya call suami, saya call mak, saya call ayah. Saya kata, ya Allah, apa yang mama dengan ayah doakan, apa yang saya cerita subuh tadi dekat suami saya tunjuk dekat roadmap yang doktor bagi masa NUT. Okay, right. Saya tampal tu, saya tengok je. Saya kata okay, saya slash dekat mana stage saya. Okay, saya sekarang ni dah register. Tapi saya kena patah balik, start balik daripada awal sebab mindset saya salah. Saya patah balik dok, perjalanan saya kena patah balik. Betulkan mindset dulu. Sebulan selepas NUT tu adalah untuk betulkan mindset dulu. Kemudian baru saya lalu jalan yang betul. Katakanlah Intan habis nak ubah tesis, Intan tak bersama dengan proses saya. Agak-agak apa berlaku pada Intan sekarang? Saya hanya ready terima surat termination daripada USI dengan keadaan yang diri saya hopeless. Saya akan kata saya tidak berguna sebenarnya. Itu perkataan untuk diri saya sebelum ni. Saya kata memang saya ni hidup tak ada fungsi. Tak ada fungsi pun. Saya hidup sekadar hidup. Hidup hanya menyusahkan orang. Dah lah ada kerja, kena buang kerja, saya kata. Allahu Akbar. Saya hanya reda je apa yang jadi. Dan saya akan jadi orang yang sama dan mungkin akan jatuh lebih teruk lagi. Okey. Sebab ini adalah PhD yang kedua. Alhamdulillah, syukur, terima kasih dan terima kasih daripada hati saya, jujur dok. Saya tak pernah jumpa manusia sebaik dok yang sanggup tolong saya, manusia yang bermasalah sebelum ni, untuk jadi lebih positif, untuk percaya yang saya ada potensi diri, yang ada impian yang sangat besar, yang boleh jadi seorang isteri yang baik, yang boleh jadi seorang anak yang baik, dan insya-Allah boleh jadi ibu yang baik kepada anak-anak saya, yang boleh menyumbang balik sebenarnya PhD yang saya tengah buat ni. Yang sebelum ni saya rasa PhD adalah sekadar PhD yang saya kena buat untuk saya fulfill career path saya, tapi saya besarkan saya punya big why. Saya buat PhD adalah untuk syurga. Setiap baris, setiap perkataan yang saya tulis dalam PhD saya ada ganjaran pahala untuk orang-orang yang berkorban untuk saya. Terima kasih banyak dok, tak ternilai dengan apa yang dok bagi. Dengan setakat yuran platinum tu apalah sangat yang saya bagi. Dengan walaupun bayar dengan Platinum X, apa
apa yang doktor bagi pada saya lebih lagi. Saya sekarang adalah disebabkan Dr. Roket dengan izin Allah. Saya sekarang adalah disebabkan Dr. Roket dengan izin Allah. Allahu Akbar. Saat ku merindukan dirimu, jiwa meronta kau ku damba. Oh gerhanalah seluruh panca indera. Ku hilang dalam memori cinta, membakar seluruh jiwa raga. Hanya kau untukku, kau tiada dua. Bagaikan siang tiada mentari, bagai malam tiada cahaya purnama. Tanpamu tiada arti hidup berdua. Ke akhir masa ku cinta, bagaikan surga tanpa bidadari. Kau ibarat hembusan nafas terakhir. Pulanglah sayang, usah kau berpaling. Di sini ku pasrah menanti. Untukmu yang telah banyak berjasa padaku, ingatlah pada mentari yang bersinar selalu, bagai hatimu yang kulihat tak pernah semu. Ingatlah pada bintang yang menyinari malamnya selalu. Ingat padaku kala itu, percayalah kami akan selalu di sampingmu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Syukur ya Allah di atas rezeki dan kurniaan-Mu. Sebagai ibu, saya sangat-sangat bersyukur dan bangga dengan kejayaan Intan. Semoga dia terus menjadi sumber inspirasi kepada adik-adik dan anak-anak. Sekali gagal, tak semestinya gagal untuk selama-lamanya. Dengan izin Allah, usaha yang bersungguh-sungguh, keazaman yang kuat, diiringi doa orang-orang yang tersayang, dan Allah temukan dengan seorang mentor yang tepat, akhirnya kejayaan dalam genggaman. Teruslah berbakti pada ummah. Terima kasih di atas jasa dan budi Dr. Roket. Semoga Allah memberkati doktor semoga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kau tembus dinginnya pagi dan pekatnya